Chapter 11, Deformation of Solids. Okay, you should be able to define what is stress, you should be able to define what is strain, and then the graph. The graph F versus E, which is a produce work formula. Strain energy from the graph, and then strain energy per unit volume. Get here, consider a wire. You need to consider a wire with original length L0, and then kenakan daya F, left and right. You kenakan daya F pada cross sectional areanya, pada A, pada permukaan area membulat di kedua-dua hujung itu dengan daya F ditarik dan akan berlaku pemanjangan, elongation. So here L0, yang terlibat, parameter yang terlibat adalah F. L0, which is will produce elongation, pemanjangan, del X. So kita akan memperolehi nilai panjang yang baru, nilai panjang wire yang baru, material tersebut, sesuatu material tersebut. So pemanjangan adalah del X. Del X diperolehi daripada pemanjangan, panjang terkini tolak original length, panjang terkini tolak original length, final length tolak original length, kita dapat del X ataupun elongation. Apabila satu bahan itu kita kenakan daya tarik kiri kanan, akan berlaku pemanjangan dan akan menghasilkan tensile stress, akan menghasilkan stres, di mana nilai stres ini adalah F over A, F terhadap A, cross sectional area, dan simbol bagi stres ini adalah sigma. Apabila wujudnya pemanjangan, elongation, akan menghasilkan strain. Strain adalah elongation over original length. So daripada kejadian ini, daripada satu bahan yang kita kenakan daya F kiri dan kanan yang akan menghasilkan pemanjang ataupun elongation sebanyak E, terhasillah formula stres, di mana stres adalah F over A, dan strain terhasil disebab wujudnya elongation, pemanjangan. Jadi pemanjangan over L0 kita panggil strain. Jadi stres dan strain berlaku apabila kita kenakan daya terhadap bahan tersebut, yang melibatkan cross sectional area dan original length. Jadi inilah bagaimana kita nak dapatkan strain. Strain adalah elongation over L0 ataupun L current tolak L original over original length. Simbol bagi stres adalah sigma. Manakala simbol bagi strain adalah epsilon. Okey, daripada kejadian tadi di mana material tadi kita kenakan daya kiri dan kanan sebanyak F dan akan menghasilkan elongation, maka kita akan cuba membina graf, daya yang dikenakan terhadap bahan tersebut yang akan menghasilkan elongation ataupun extension. Bila kita kenakan daya yang tinggi, maka pemanjangan akan bertambah dan bertambah. Kenakan lagi daya, kita increasekan lagi F, akan menghasilkan elongation yang semakin bertambah. Increase force will increase elongation, ataupun will increase extension. Jadi semakin bertambah F, semakin bertambah pemanjangannya. Dan garis lurus yang terdapat daripada graf itu adalah mematuhi hukum Hooke. Dia is proportionality limit, sampai situ dia tak boleh lebih. Kalau lebih dia akan dia bersifat fragile, kalau lebih dia akan putus ataupun patah. Ini force versus elongation ataupun force versus extension graph. Masih lagi pada graf yang sama, F versus E graph, kita nak tengok apakah
formula bagi strain energy, iaitu luas di bawah graf. Luas di bawah graf, kita nak tengok luas di bawah graf. Luas di bawah graf merupakan energy, strain energy, dikenali sebagai strain energy, strain energy. Dan mengikut work energy theorem, work is energy. So strain energy is an energy which is equal to the work, iaitu luas di bawah graf, setengah Fe. Ini juga masih lagi F versus elongation graph. Yang tadi, yang straight line itu mematuhi hukum Hooke's, lagi dia bergaris lurus dan tidak melebihi limit. F is equal to KE. Ini Hooke's law, diperolehi daripada Hooke's law. F is equal to KE. Jadi work tadi adalah sama dengan energy. W is equal to U is equal to area under the graph yang bersamaan dengan half Fe, setengah daripada Fe, dan mengikut work energy theorem, work is equal to energy. So kita akan dapat equation yang begini. Luas di bawah graf adalah setengah Fe. Luas di bawah graf adalah setengah Fe. Manakala F is equal to Ke. So kita substitute the value, then we get W is equal to U is equal to half Ke square. Jadi kedua-dua equation ini sama ada work is equal to half Fe ataupun work is equal to half Ke square adalah betul. Mengikut betul lah. Jadi penggunaan equation ini bergantung kepada soalan. Soalan. Apakah yang diperlukan? Apakah yang dicari? Jadi kita kena menggunakan formula yang berkaitan dengan penyelesaian jawapan. Okey. Masih disebabkan daya-daya tadi, kiri dan kanan yang dikenakan terhadap material tadi telah menghasilkan stres. Stres atau simbol dia sigma adalah F over A. Begitu juga elongation tadi. Elongation yang terhasil itu akan menghasilkan strain. Strain adalah elongation over original length yang simbol dia adalah epsilon. Jadi masih di bawah graf stres dan strain. So kita nak bina bagaimana rupa bentuk graf stres versus strain ni. Stress versus strain. Dia still dapat straight line. Jadi luas di bawah graf dia adalah strain energy per unit volume. Strain energy per unit volume. This is the equation that we will get from the graph as stress versus strain. From the graph stress versus strain. Jadi stress versus strain, cuba kita tengok, stress is equal to F over A, strain is equal to E over original length. Cuba kita tengok apa yang berlaku stress over strain. Stress over strain adalah FL naught over AE ataupun sigma over epsilon. Ini dikenali sebagai, equation ini dikenali sebagai Young modulus equation. Equation ini dikenali sebagai Young modulus equation. Per unit volume. So stress over strain adalah FL naught over AE. Tetapi bukan itu yang kita nak cari. Kita nak cari bagaimana nak dapatkan strain energy per unit volume. Bagaimana kita nak dapatkan strain energy per unit volume. Okey. Area under the graph adalah strain energy per unit volume. Jadi luas dia adalah half sigma epsilon. Luas di bawah graf adalah half sigma epsilon. Luas di bawah graf adalah half sigma kali dengan epsilon, iaitu U over V. Strain energy per unit volume adalah bersamaan dengan luas di bawah graf. U over V is equal to luas di bawah graf. Ini sangat-sangat penting untuk graf stress versus strain. Jadi apa yang kita perolehi, strain energy ataupun U, dia punya simbol adalah U is equal to half sigma epsilon V. Kita mana boleh saja perkataan UV is equal to setengah
U over V is equal to setengah sigma kali dengan epsilon, maka U adalah setengah sigma epsilon kali dengan isi padu. Masih lagi pada graf stress dan strain, saya nak tunjukkan. Okey. Kita bandingkanlah terus kedua graf tadi. Force versus extension ataupun force versus elongation, dan kita nak bandingkan dan stress versus strain. Stress versus strain. Graf yang diperolehi, design, corak dia adalah sama. Tapi cerita dia yang berbeza. Force versus extension, luas di bawah grafnya akan menghasilkan nilai strain energy. Manakala graf stress versus strain, luas di bawah grafnya menghasilkan strain energy per unit volume. Cuba kita tengok apa yang berlaku. Equation yang diperolehi daripada kedua-dua graf ini, W is equal to U is equal to half FE ataupun is equal to half KE square. Okey, manakala untuk graf stress strain, luas di bawah graf dia adalah U over V, luas kawasan di bawah graf adalah setengah sigma E. Dia sama nilainya dengan U over V. Strain energy per unit volume is equal to half sigma epsilon. Okay. Jadi perhatikan, daripada graf kita boleh membina equation. Daripada equation kita boleh membina graf. Daripada analisis ni akan timbul lagi pelbagai equation yang lain. Jadi yang modulus adalah stress over strain. Jadi saya telah bagi sedikit tips macam mana nak menerbitkan equation stress dan bagaimana untuk menerbitkan equation strain. Gunakan saja U manipulate dan akan dapat persamaan seperti yang di-highlightkan dengan warna kuning ini.